Johor akan cool bersama Pagi On Point dan sepanjang bulan Oktober ini kami di Pagi On Point ini membawakan kepada anda main toba, jaga jiwa, jaga minda yeah. uh, supaya kita ni dalam cabaran yang mendatang ini apa saja masalah terutamanya kesihatan mental ini, ada cara untuk kita mengatasinya. Betul. Dan kita bawakan lagi muas, kita panjangkan lagi uh, sebab kalau dapat feedback daripada pendengar, mm -mm. yang mana mereka seronok untuk tahu tentang um, kesihatan mental ini, apa yang patut dilakukan. Dan perkongsian hari ini, kita bawakan pula dan kita fokus kepada skizofrenia. Yang mana hari ini kita bawakan seorang... Um, skizofrenia survivor iaitu Encik Hafiz Badarudin. Ada pelbagai perkongsian ni yang nak diberikan kepada anda yang mendengar. Mungkin Encik Hafiz boleh share sedikit tentang diri, bagaimana awalnya mula mengalami simptom skizofrenia <coughs> ini. Ah, Assalamualaikum, nama saya Hafiz Badarudin daripada Selayang. <coughs> saya berusia 46 tahun. Uh, pernah berkahwin dan mempunyai dua orang cahaya mata. <coughs> uh -huh. uh, saya seorang sa pekerja uh -huh. dan uh, juga part time repair komputer dan handphone. Uh -huh. uh, dia punya cerita asal dia tu mula-mula diagnosis tu tahun 1997 dah lama. Masa tu saya baru habis SPM uh -huh. dan saya masuk ke Akademi Tentera Malaysia. Uh -huh. Di situ saya jadi macam stres sebab uh, terpaksa menjalani Latihan ketenteraan sebanyak kali kedua. Sebab kali pertama di mata Tentera. Kali kedua di Akademik Tentera Malaysia. So saya jadi macam tertekan, mengamuk. Dan saya <coughs> sentiasa mengadu dan membayangkan mak saya masa tu <coughs> Saya nampak wajah dia. Saya nampak wajah dia. Saya dengar suara dia. Saya macam uh, halusinasi. Berhalusinasi. <coughs> saya cakap sorang-sorang. Saya... Uh, cuba benamkan diri saya dalam uh, bathtub, bathtub mandi. Mm -hmm. uh, saya uh, ada dilusi mengatakan bahawa saya kat sini bukan di tempat yang betul. Oh. Hmm. Tak, tak, bukan tak, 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 Ibu ada lagi masa tu? Ada, ada. Oh. Tapi dia tak ada di situ. Okay. Tapi saya macam nampak dia di depan saya sebab saya tahu apa dia nak cakap kan. Uh, macam ada kan? Mula anggap tu macam motivasi kan bila kita, kita uh, rasa dah tertekan, uh, kita uh, nak hmm. mak ada dengan kita. Uh. Mula anggap macam tu lah. Nah, macam tu lah. Uh. Tapi jadi lagi teruk kan. Sehinggalah saya mengamuk. Mengamuk di padang kawat hmm. dengan M16 tu. Ada bayonet di hujung tu yang tajam yeah. tu. Uh, uh. Saya habis uh, hayunkan pada kawan-kawan. Dan saya pun, di mak saya datang daripada KL, bawa saya ke hospital Bahagia Ulu Kinta atau Pertanian Rambutan dan saya dimasukkan ke ward Di situ saya macam rasa seperti saya telah mati. Itu delusional lah. Rasa seperti saya telah mati dan telah masuk ke syurga. Di situlah saya minum air daripada toilet. Air daripada jamban. Dari mangkuk jamban tu minum air sebab saya rasa saya dah mati. So hmm. saya pun uh, uh, macam lost lah kat situ. Mm -hmm. Di situlah bermulanya perjalanan saya sebagai sakit mental. Okay. Oh tapi awak ingat setiap momen-momen tu eh? Ingat. Awak ingat? Dari ha. awal ya. Dari awal. Ha, ha, ha. Waktunya maksudnya bila awak buat tu awak sedar ataupun tidak? Macam contohnya dia, minum air toilet tu kan? Uh, ha. Dia sedar atau tidak tu sebenarnya itu adalah perkara paling betul yang saya percaya saya kena buat. Oh, oh ya. Yeah. Dia sedar. Dia uh -uh. macam kita rasa itu benda paling betul yang kita kena buat. Mm -hmm. Macam kalau saya masa tu rasa nak terjun daripada tempat tinggi saya rasa itu perkara paling betul yang saya kena buat. Mm -hmm. Dia Itulah delusion. Kepercayaan yang menebal. Mm -hmm. ha, mm -hmm. Yang okay. nampak nampak suara nampak nampak wajah ibu mm -hmm. dengar suara itu halusinasi. Mm -hmm. Mm -hmm. Itu kategorinya. Dan bila didi didiagnosis um dengan uh, penyakit ini kan bagaimana uh, bagaimana reaksi C Afif sendiri? Uh, saya terima sebab sebab dalam keluarga saya uh, ayah saya seorang anggota polis. Mm -hmm. mak saya seorang jururawat so ada lagi lagi seorang mak saudara jururawat so dia explain pada saya yang masa tu dia kata kalau sakit macam ni kena makan ubat sampai bila-bila mm -hmm. dan kena apa jaga kena jaga dirilah Uh, dan awal-awal pertama sakit tu dia macam uh, Efek pada ubat tu dia sampai macam badan jadi keras mm -hmm. Helium lelih. Lepas tu bila nak, nak toleh tu, toleh tu badan uh, Dia jadi macam tu lah uh, Tidur banyak mm -hmm. sebab ubat kan Ya, yeah. uh, okay. um, Kejap lagi kita nak kembali semula Tadi maksudnya selepas uh, masuk maktab kan mm -hmm. Kita nak imbas, kita nak tarik balik waktu kecil Kalau yeah. Cik Afi boleh kongsikan Mungkin dari situ sebenarnya ada simptom-simptom yang kita sedar ataupun tidak. Kejap lagi kita akan bawakan untuk anda di Cool 101. Main tober, jaga jiwa, jaga minda kita bawakan sepanjang bulan Oktober ini. Mm -hmm. Alhamdulillah respon yang baik um, sebab uh, perkara ini kita kena sentiasa bincangkan. Yeah. Sebab kadang-kadang bila kita tak bincangkan, kita menyendiri dan kita pendam perasaan tu dan kita tak tahu sebenarnya. Kita rasa diri kita different, berbeza dengan orang lain. Mm -hmm. ha, tapi kalau tak diatasi, tak dibantu, kadang-kadang ha, itu boleh memudaratkan. Betul dan pakar sekretari kata skizofrenia ni sebenarnya boleh dirawat dan ramai pesakit berjaya sebenarnya kembali bekerja berkeluarga malah menjadi contoh kepada orang lain tapi nak sampai ke tahap itu tak mudah rawatan bukan sekadar makan ubat mm -hmm. ya uh, dan ia perlukan disiplin yep. terapi dan yang paling penting ni sokongan uh, keluarga juga komuniti mm -hmm. bersama dengan kami schizophrenia survivor iaitu Encik Hafiz Badarudin. tadi dia dah berkongsi asalnya tahun 1997 ya mm -hmm. dan uh, muas dan Haiza sebenarnya pun sama juga nak tahu di awalnya lagi kalau kita reverse lagi balik Betul. daripada kecil mak. Ah ha -ha. ada ke waktu kecil tu um uh, mengalami simptom-simptom seperti yang Cik Afi katakan tadi? Dari segi simptom macam tak ada hmm. tapi kalau ikut karakter saya pula macam saya seorang yang mengejar kecemerlangan kalau hmm. dalam dalam studies nak semua. Mm -mm. Kalau dalam sports pun nak excel. Kalau dalam kodok pun nak excel. In fact, masa saya dekat, uh, in fact masa saya, sebelum saya masuk RMC, saya dapat PMR 8A. Mm -hmm. And then, dekat RMC pun SPM uh, 16 agregat pangkat 1. Oh, pelajar cemerlang ni. Mm. Dan eh. mm -hmm. saya masuk macam-macam sports. Saya masuk rugby, uh, bola dan sebagainya. Tinju, mm -hmm. menembak. Uh, and then, ada banyak kegehkan ko kurikulum saya masuk juga. Mm -mm. So inginkan kecemerlangan So saya macam mungkin karakter saya masa tu tak boleh mengalah, tak boleh nak jadi orang yang gagal. Uh -uh. So bila saya dapat dapat uh, kali, kali pertama saya masuk ke Akademi Tentera Malaysia tu dia jadi macam ish macam tak mintak sangat benda ni kan uh -uh. tapi tiba-tiba dapat so hmm. jadi macam menyesal menyesal ah. jadi macam stres salahkan saya, diri sendiri takkan tak? diri sendiri ya ah. Ah. Eh, tapi bukan dipaksa eh ya. tak Tidak tak dipaksa, dipaksa. Ah. tak dipaksa saya yang hmm. buat pilihan tu tapi hmm. bila dapat tu jadi macam menyesal haa hmm. ah. hmm. dalam tu lain pula cara uh, nak apa kata nak jadi seorang tentera kan hmm. disiplinnya hmm. memang hmm. sangat ketat hmm. dan uh, mungkin daripada history keluarga ada ke yang skizof? Uh, ada belah atuk hmm. ...atuk sebelah ayah pun ada... Mm -hmm. ...atuk sebelah mak pun ada... Mm -hmm. ...Skizo. Mm -hmm. Macam tu lah, ...tapi dulu yeah. orang tak panggil Skizo lah... Yeah, betul. panggil betul. macam... Uh -huh. uh, ...gila dan Kesedaran sebagainya. Kesedaran itu lah. belum ada belum kan? Belum ada lagi. Mm -hmm. ah. mm -hmm. Dan dari segi family pula... ...pupu sebelah ayah saya ada seorang... Mm -hmm dan sepupu sebelah mak saya ada seorang bipolar. Okey. Hmm. Dalam keluarga itu memang ada. Okey. Dan uh, bagaimana kehidupan uh, di Hospital Bahagia tu apabila awak menjalani ialah perjalanan tu sebab selalunya kalau kita fikir orang oh, yang masuk situ tak akan keluar. Hmm. Selalunya. Hmm. Hmm. Tapi awak berjaya survive and uh, sekarang bersama dengan kita kan. Yeah. Jadi bagaimana prosesnya? Ah uh, masa di Hospital Bahagia tu uh, lebih kurang macam Hari hari ada rutin harian, ada hmm. makan, ada makan ubat. So saya dapati macam setelah 2 minggu berada di situ, saya jadi uh, ubat tu memberi kesan pada saya dan segala simptom macam yang ada delusion, hallucination tu macam dah tak ada. Hmm. So daripada situ saya ditransfer ke Hospital Taiping, what sakit Gene Taiping dan selepas seminggu saya discharge boleh balik, balik rumah dan oh. terima rawatan di rumah. Uh -huh. Cik Hafiz berjaya lah ya? uh -huh. Dalam proses terapi tu uh -huh. Pernah tak Kadang-kadang bila dah buat ni Kan kita penat kan Macam-macam benda kita dah lakukan uh -huh. Pernah ada rasa putus asa? Uh, pernah rasa putus asa Macam macam ada Tapi macam tak ada juga sebenarnya Sebab uh -huh. Saya sokongan, percaya uh -huh. Percaya yang Sebab sokongan daripada Yalah Sokongan daripada keluarga tu sangat penting uh -huh. Daripada Mak ayah dan juga adik-adik saya adik-adik saya dua orang perempuan adalah uh, jururawat juga. Oh, Okey. Uh, so dia orang banyak bagi galakan suruh makan ubat. Rezeki um, Cik Hafiz lah sebenarnya um, dikelilingi um, oleh Dia kalau tak Iwan. makan ubat habis sini situ datang balik ke? Uh, lebih kurang macam itulah. Oh. Tapi kadang kita makan ubat pun dia datang juga. Tapi mai. Ah uh, tapi dia tak teruk. Oh. Uh. Adakah yang datang tu suara-suara tu masih lagi suara ibu? Ah uh, kadang-kadang benda lain. Oh. Contoh? Sebab kadang-kadang uh, dia boleh datang macam ada pernah sekali uh, sepanjang dalam masa tu sebab saya masuk wad lebih kurang 11 kali. So ada sekali tu saya rasa saya bercakap dengan Tuhan. -hmm. -mm. Saya macam terpanjang terpandang wajah Tuhan dan rasa dia berbicara dengan saya. -hmm. -mm. Sebab benda tu macam satu halusinasi kan. Uh, so pernah dengar macam suara lelaki je. Ya, Contoh. -hmm. -mm. Uh, pernah dengar macam suara suara rasul pernah mm -hmm. dengar macam tulah mm -hmm. uh, tapi bila dah sedar dah dah kena ubat dah kena ECT Electroconvulsive therapy saya jadi sedar dan saya boleh sembuh keluar pada wad. Mm -hmm. Tapi itulah Encik Hafiz ingat baliklah Apa yang Encik Hafiz pernah Terdengar apa semua tu kan Ya oh. Jelas lagi Di, di ingatan saya mm -hmm. mm -hmm. Okey um, Kejap lagi kita akan Terus berkongsikan Ini stigma pula kan Sebab bila orang mengaku Ya saya ada skizo Stigma orang ni Lain Hmm sama ada dekat ataupun menjarakkan diri. Hmm. Ha okey kita akan kongsikan bersama dengan anda di Cool 101. Tolba jaga jiwa jaga minda memang penting. Benda ni kita kini ingatkan banyak kali memang penting. Setelah uh, ramai yang kita bawakan uh, setiap minggu bercerita mengenai apa yang mereka sedang alami, hmm. benda ni boleh kita baiki, boleh kita atasi dengan rawatan dan juga sokongan daripada Betul. orang terdekat sebenarnya dan juga banyak banyak juga NGO-NGO yang ada. Hmm dan Cik Hafiz Badaruddin seorang schizophrenia survivor beliau berjaya ya lawan penyakit tapi uh, ya bukan sekadar berjaya lawan penyakit tapi sekarang dia adalah sumber kekuatan untuk orang lain dari pesakit sekarang jadi support warrior di mana support ni adalah platform uh, self care and social support yang mana boleh membantu juga mereka yang mengalami masalah yang sama. Mm -mm. Hmm. Jadi stigma Encik Hafiz bagaimana stigma bila dah keluar eh, hospital kata dah okey dah dah boleh hidup semula boleh cari kerja bagaimana stigma orang kat luar pula? Ada ada beberapa stigma lah yang yang berlaku pada diri saya lah terutamanya antaranya uh, ada kadang-kadang kawan-kawan ke kaum kawan keluarga yang terdekat akan cakap kau ni sakit mental sebab lemah iman kata. Sebab hmm. kau ni kuat agama kan tu hmm. yang kau sakit mental kan. Ada lagi stigma yang keluar macam kau ni sakit ni sebab keturunan kau ni ada buat salah ni kata. Oh. <laughs> uh. Macam dia nak kata Ini adalah Kifarah Kifarah ya? hmm. Ada yang kata pula Ini sebab kau ada Saka-baka Contohnya lah kan Oh ya <laughs> Ada juga kan Ini <susur> <susur> bukan sakit mental Ini sebab ada jin Dalam badan kau Benda-benda macam inilah Yang berlaku pada saya Oh uh, jadi, jadi macam dia, Cik Hafiz Atasi Bila benda-benda itu Datang perik juga tu uh, Saya pun Bila disarankan untuk Macam Bila dia kata ada jin Semua Saya pun pergi juga Pergi rawatan Tadi celam Dan hmm. Dan bila saya pergi rawatan Islam tu, uh, ada yang bagus, ada yang tak bagus. Uh, yang bagusnya, uh, yang yang tak bagusnya, dia kata, okey, awak kena stop ubat ni. Ubat ni dadah. Hmm. Jangan makan. Kalau hmm. awak makan, nanti awak sakit lagi teruk. Itu yang tak bagusnya lah. Tapi hmm. ada yang bagus, dia kata, Oh sakit ni kena makan ubat dia kata. Hmm. Kalau tak makan ubat ni sakit lagi teruk. Ah hmm. tu satu hmm. je saya jumpa dekat Taiping. Dia kata kan hmm. saya macam tu. Saya ya, pun yang lain semua tak kasih makan ubat. Yang <laughs> lain semua tak kasih hmm. makan ubat. Hmm. <laughs> hmm. Uh, saya pun makan ubat, saya teruskan makan ubat. Uh. Dan stigma yang lain macam pasal keturunan apa semua tu saya macam just diam je lah, tak jawab apa kan. Ah hmm. uh, nak kata apa eh? Ada menjauh? Ha? Ada yang menjauh dari Ada yang, yang menjauh. ada yang hmm. menjauh. Ada yang menjauh. Yelah sebab asyik Hafiz ni pelajar cemelang hmm. jadi ahli keluarga kalau tengok uh, daripada awal dia kata Jaya budak ni eh? hmm. kan hmm. stigma lah hmm. perasaan tu kita hmm. bila jadi macam ni Yelah bertukar macam apa dah jadi dengan Hafiz ni hmm. ha kan ya. jadi okey bila dah keluar dah, dah bersama dengan family balik bagaimana perjalanan hidup tu suka, dapat kerja balik suka untuk mendapat pekerjaan oh? kalau saya jujur dengan majikan bahawa saya dia, saya adalah low okay mental saya akan macam kalau kalau tengah kerja dia akan berhentikan Oh kalau tengah kalau belum dapat kerja dia akan tak bagi dapat lagi je tu. Mm -mm. Dia tak ambil lah bekerja. Dia, reject, hmm, ya. dia rejectlah. Mm -mm. Mm -mm. Tetapi ada majikan yang membantu. Mm -mm. Ada majikan yang terima, ada mm -mm. majikan yang faham, ada memang mm -mm. ada. Uh, uh, yang betul-betul uh, memberi support lah. Yeah. Dia bagi support. Mm -mm. majikan tu dia yang yang paling baiklah ya, siapa tahu dia ada restoran dia bagi mm -mm. saya makan mm -mm. uh this handle business dia and then dia bagi duit poket lagi mm -mm. Uh, so setu baguslah ya yeah. Yeah. Uh -huh. bekerja seperti biasa lah kan mm -hmm. dan uh, tadi Cik Hafiz ada sebut di awal sekali mm -hmm. bagi tahu yang pernah berumah tangga dan ada anak mm -hmm. mungkin boleh Cik Hafiz kongsi sedikit uh, mm -hmm. masa tu saya memang stabil mm -hmm. uh, dan Sebelum saya berkahwin, saya memang beritahu pada bekas, bekas isteri itu yang saya ada penyakit ini. Hmm. Saya terangkan kepada dia yang kalau saya sakit, jadi macam mana, macam mana, macam mana. Ubat macam mana, makan macam mana. Untuk dia bersedia. Untuk dia bersedia. Hmm. Dan dia pun bersetuju. Hmm. In fact, uh, mak saya bawa dia pergi jumpa doktor. Doktor yang merawat saya. Hmm. Terangkan bahawa yang inilah bakal isteri Hafiz. Inilah doktor yang merawat Hafiz. Hmm. So, dia orang, dia fahamlah. Dia faham. Dan sepanjang kami dalam rumah tangga tu uh, dia sangat supportif. macam bila saya masuk board hmm. dia akan datang visit saya dia akan uh, sediakan keperluan saya dan dia pun faham kadang-kadang hmm. kami malam-malam bila saya tak dapat tidur hmm. dia berjaga dengan saya sampai subuh hmm. dengar dengar celoteh saya kan hmm. tak boleh tidur kan ya. dia dengar celoteh saya so baguslah. Okey, okay. <laughs> okay. yelah okay, semua jodohnya tak panjang lah jodohnya tak panjang, jodohnya ya. tak panjang hmm. lah <laughs> Ya, yeah, tu, tu cerita pasal support system tu penting. Oh, ya, yeah. betul. Uh, kan? yeah. uh, mm. Maksudnya benda ni boleh datang kembali tapi kena kawal lah. Encik mm. uh, Afiq, maksudnya dia boleh datang tak? Bila, dia boleh datang tak? Bila... Betul, dia boleh datang. Oh. Tetapi yang penting kita sebagai pasien, kita kena ada kesedaran. Hmm. Kesedaran di atas segala-galanya. Kesedaran oh. di atas pemikiran, emosi dan kekalaku kita. Hmm. Mm. So kalau kesedaran tu di atas, kita sedar apa yang kita buat. So kita takkan... Buat perkara yang tak tentu halilah. Sebab ya. kita hanya boleh kawal... Emosi, fikiran dan tingkah laku kita saja. Kita hmm. tak boleh kawal emosi, fikiran dan tingkah laku orang lain. Hmm. Hmm. Ha, itu yang hmm. penting. Hmm. Hmm. Okey. Uh, ya. kejap lagi. Kita sambung. Mungkin apa agaknya yang... Cik Hafiz inginkan dari masyarakat bagaimana cara kita nak mengajar mereka untuk lebih empati kepada mm -hmm. orang yang didiagnosis skizofrenia. Betul kan? dan kita akan mm -hmm. juga bersama dengan uh, tim support warrior ni untuk sama-sama kita share apa lagi sokongan yang diberikan pastinya di Cool 101. Traffic Cool 101. Dan Muaz Mindtober Kita bawakan sepanjang Bulan Oktober Dan hari ini kita fokuskan Mengenai skizofrenia Dan kalau kita tengok Ciri utamanya Halusinasi Delusi Pemikiran bercelaru Perubahan tingkah laku Kurang emosi Dan juga motivasi Seperti yang Cik Hafiz Banyak kongsikan pengalaman Bagaimana menjalani Melalui Dan juga sekarang Pastinya seorang survivor hmm. Yang memberi pula Motivasi kepada orang lain Untuk sama-sama kita survive Dengan apa yang berlaku ni Betul Perubahan mood tu Ada kalanya boleh pergi ke ekstrim juga kan Encik Hafiz kan Ya yeah, betul yeah. Dan masalah terbesar ni Yang kita cakap tentang Skizofrenia ni Bukan sekadar rawatan Dan Kes yang pernah dilaporkan oleh Free Malaysia Today skizofrenia makin meningkat di Malaysia tapi masih ramai yang takut jumpa pakar mm -mm. sebab takut di label sebagai gila. Yeah. Ha dan uh -huh. uh, kalau tak ada kesedaran itu yang paling kita risau sebab itu kami di Kuluanawan bawakan ini consider sebagai kempen jugalah Betul. nak bagi kesedaran kepada semua. Dan Cik Afif kata dia akan uh, triggered bila trigger tu dan akan mengamuk. Mengamuk yang tak boleh nak kawal eh. Ya. Yeah. Hmm. Sel selalunya mengamuk tu apa yang Sehingga benda tu adakah soalan bertalu-talu ke, rasa tak puas hati ke. ke. Uh, Kadang-kadang bukan sebab orang tu atau benda tu. Tapi kita dalam keadaan yang, uh, apa, pemikiran kita Bersilaru yang tengah, tengah kan? bercelaru masa hmm. tu. Hmm -hmm. Bukan salah orang tu atau bukan salah keadaan masa tu. Tapi kita yang macam tengah-tengah. Hmm. ya Dan kita terus mengamuk bertalu-talu lah. Ada macam tu. silap sikit. Ada silap sikit, habislah. Ah. Ah. Hmm -hmm. Mm -hmm. okay. okay dan uh, selain daripada Cik Hafiz bersama dengan kami Kita juga ada Cik Fatih Hashuab iaitu Co-Founder Support App Yang mana saya sebutkan tadi uh, support ni adalah self-care and social support Dan uh, ini dah berapa lama sebenarnya? Dah ada di Malaysia? Kami dah 3 tahun mm -hmm. beroperasi mm -hmm. daripada tahun 2022 lah Okay dan uh, antara uh, support punya uh, tugas apa dia? So basically uh, kami ni adalah the first accredited peer supporter di Malaysia yang bermaksud kami ambil pesakit-pesakit mental yang telah pulih kemudian kami train dan certifikan mereka untuk menjadi accredited peer supporter. Ini bermaksud mereka berkongsi pengalaman hidup mereka untuk bantu orang lain. Hmm. Hmm. Termasuk J. Hafiz lah ya? Ya betul. Ah, okay. okay. Jadi bagaimana bila berjumpa dengan mereka ni ataupun dari segi sakit mental di Malaysia ni, ramai ke sebenarnya? Sebab kita ni sedar atau tidak ni, mereka ada di sekeliling kita, sama ada mengaku ataupun tidak. Sebenarnya ramai tak? So basically, uh, setakat ni kami dah ada 58 orang accredited peer supporter di dalam platform kami. Mm -hmm. So memang ramai orang sebenarnya, kita kena faham dalam isu kesihatan mental ni, perbezaan antara penyakit mental dengan isu kesihatan mental. Mm -hmm. Semua orang, termasuk Muaz, mm -hmm. Aizah, ada isu kesihatan mental. Mm -hmm. Cuma tak sampai kepada... Penyakit mental mm -hmm. Macam Hafiz Macam saya sendiri Saya seorang survivor Saya mm -hmm. ada bipolar disorder Type 2 dan juga ADHD adult mm -hmm. So basically Tujuan kita orang build up platform ni pun Sebenarnya adalah Untuk membantu orang lain Yang mungkin melalui perkara yang sama Tapi tak tahu nak ke mana Ya yeah. mm -hmm. Kat mana nak cari sumber Kat pengalaman apa yang mereka ada Ya yeah. Di mana mereka boleh mencari uh, orang kata platform yang boleh membantu mereka. Sebab itulah kami tubuhkan support lah. Mm -hmm. Mm -hmm. Jadi apa yang kita faham dekat sini, orang yang melalui yang memahami mm. orang lain yang melalui juga kan. Uh, untuk Cik Hafiz berada dalam, uh, Cik Hafiz sebagai support warrior, Cik Hafiz kongsikan segala pengalaman? kepada mereka yang ada di situ uh, biasanya yang bertanya biasanya yang bertanya pada saya tu yang ambil sesi dengan saya tu dia uh, kebanyakannya lelaki lah kan hmm. dia orang nak uh, point of view orang lelaki yang pernah sakit macam saya hmm. so kadang dia tanya ubat kadang dia tanya pasal rutin harian hmm. macam mana nak jaga berat badan macam mana nak uh, kawal makan sebab bila kita on medication kan Ataupun bila kita Ada penyakit ni Kadang dia mengganggu Kita punya rutin harian kita So mm -hmm. dia nak tanya Macam mana nak handle Benda tu, benda tu semua yeah. mm. Mm -hmm. Cik Hafiz um, Mungkin nasihatlah Kepada ibu bapa Yang senang dengarkan kita ni mm. Melihat kepada Anak-anak mereka Dah ada dah simptom Seperti Cik Hafiz katakan mm. Benda ni memang Kadang-kadang memang berlaku Kita tengok anak kita Cakap dengan seorang Anak kita ni tak fokus Dan sebagainya Tapi kita deny benda tu Kita buat tak tahu pun je Hmm. Jadi mungkin Chevin nak pesan sesuatu kepada mereka. Uh, dekati mereka, dekati mereka, pujuk mereka dan kalau boleh bawa mereka pergi ke mendapatkan diagnosis dengan terminik psikologis ataupun berjumpa dengan doktor psikiatri. Boleh bermula dekat Boleh bermula di klinik-klinik terdekat untuk dapatkan diagnosis. Hmm. -hmm. Uh, yeah. ataupun pergi ke uh, macam establishment macam Uh, uh, yang boleh bagi counselling ke de, bag, dengar dulu apa yang counselor tu nak cakap mm -hmm. ataupun boleh datang kepada support ya yeah. yeah. uh, support akan membantu support lah. akan membantu kan? kalau keluarga ibu apa yang datang nak cerita pasal anak dia mungkin yeah. dia tak bawa anak dia dulu dia nak cerita yeah. pengalaman dia tengok anak dia ya yeah, betul boleh Mm -mm. Oh. Mungkin dia ada nampak tanda-tanda awal mm -mm. kan. ini penting, eh Untuk daripada awal lagi kita sama-sama bantu eh Ya betul. Uh -uh. mm -hmm. Okay. Baik kita nak ucap terima kasih kepada Che Avis uh, atas awareness ini, betul. atas ayah uh, kehadiran yang bagi saya cukup bermakna lah mm -mm. untuk Aiza, Muaz, untuk pendengar-pendengar juga sebenarnya main toba kita ni. Terima kasih kepada Cik Fatia juga uh, kerana adanya support ini yep. dia membuka lembaran barulah kepada mm -mm. mereka yang mungkin didiagnosis atau tak tahu sebenarnya mereka ada penyakit mental jaga jiwa jaga minda mind body cool 11